Dalam keadaan cuaca tidak menentu ini adalah lebih baik kita ikuti laporan cuaca semasa terlebih dahulu bersama Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada tengah hari tadi, Met Malaysia telah pun menurun taraf amaran cuaca buruk yang dikeluarkan sebelum ini kepada amaran cuaca waspada. Pada ketika ini, amaran cuaca waspada masih lagi berkuat kuasa bagi beberapa negeri di utara semenanjung Malaysia dan juga pantai timur, melibatkan negeri Perlis, Kedah, Perak di Kelantan dan juga di negeri Terengganu. Amaran ini akan berkuat kuasa sehingga ke 3 Disember 2020. Dan menjelang ke 3 Disember nanti, hujan bersedia petir dan juga hujan lebat, amaran cuaca waspada akan berlaku pula di negeri-negeri pantai timur seperti di Terengganu dan juga di negeri Pahang. Dan pada tempoh ini, hujan lebat boleh berlaku dan kita jangkakan hujan lebat yang berlaku secara berterusan boleh menyebabkan banjir di kawasan berkedudukan rendah. Dan keadaan cuaca semasa pada hari ini berdasarkan paparan gemar radar, hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di satu tempat seperti diramalkan di bahagian pedalaman semenanjung Malaysia, melibatkan di pedalaman di negeri Selangor, Negeri Sembilan, selatan negeri Pahang dan juga di timur di negeri Johor. InsyaAllah hujan ini akan beransur-ansur dalam tempoh 1 hingga 2 jam saja. Di utara semenanjung Malaysia, di kawasan yang diletakkan dengan amaran cuaca waspada, buat masa ini sudah pun bermula. Hujan beserta petir kini sedang berlaku dan kita jangkakan ianya akan lebih lebat menjelang ke lewat petang dan dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke malam nanti. Bagi negeri Sabah, pada ketika ini hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di bahagian Kudat, Pantai Barat dan juga di bahagian pedalaman. Di bahagian Sandakan, tiada hujan pada ketika ini. Manakala di bahagian Tawau, hujan di satu tempat kini sedang berlaku. Dan manakala di negeri Sarawak pula, hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku di hampir ke semua bahagian dan ianya lebih tertumpu di bahagian Limbang Miri dan juga di bahagian Seri Aman dan juga Kapit. Dan keadaan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Dan bagi kawasan perairan, pada ketika ini Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran yang kencang serta teluk bergelora kategori pertama dan juga kedua yang melibatkan kawasan perairan Samui, Tioman, Kondor, Bungguran, Reef North, Reef South, Lalayang dan juga Palawan, juga melibatkan kawasan perairan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di Johor Timur. Dan harus diingatkan, keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan reksa kerana angin bertiup kencang sekitar 30 hingga ke 40 km/jam dan ketinggian ombak juga boleh mencecah 4.5 meter. Baiklah, selepas kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.